Hai sobat ke YouTube, jumpa lagi saya Beto dalam video saya yang seterusnya. So, pada korang yang masih baru di dalam channel ini, sila tekan button subscribe dekat bawah dan tekan button loceng untuk notification. Nak so insa tampil cemerlang. Tiba masa kembali beraksi bersama Harimau Melaya. Pemain tengah kacukan negara Nak so insa diturunkan dalam perlawanan antara Johor Darul Ta'zim JDT Datang Nagaya Grampus dalam aksi pulang G saingan AFC Champions League ACL musim 2021. Nexo diturunkan bersama Hafiz Fazail dan Leonardo Dos Santos di bahagian tengah, dan pemain busa 35 tahun itu menampilkan prestasi yang baik meskipun JDT tewas dengan keputusan 1-0. Bekas pemain Levante itu dilihat mengawal bahagian tengah dengan baik, selain membantu barisan serangan merancangkan gerakan dengan kualiti hantaran yang dimiliki oleh beliau. Persembahan yang ditampilkan oleh Naksu ini sekaligus mendapat pujian khususnya dari peminat Harimau Selatan itu, dan ada juga yang menggesa agar abang kepada Kiko Insa untuk membuat kemunculan semula bersama pasukan negara. Kali terakhir Naksu beraksi bersama skuad Harimau Melaya ialah pada 22 Mac 2018 ketika Malaysia menentang Mongolia dalam satu aksi persahabatan yang berkesudahan dengan keputusan 2-2. Aksi menentang Mongolia itulah salah satu penampilan Nak Usul bersama Malaysia, dan kini beliau digesa untuk kembali memperkuatkan pasukan negara. Skuad bimbingan Tan Cheng Ho gagal untuk layak ke pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia 2022 sekaligus harus menghadapi saingan kelayakan Piala Asia 2023 yang dijadualkan bermula pada tahun hadapan. Kelibat Nakso dilihat boleh memantapkan lagi bahagian tengah pasukan negara yang turut mempunyai pemain naturalisasi iaitu Liridon Kashiniki. So, jika anda suka konten-konten dalam channel ini, please leave like button, share dengan kawan-kawan korang, dan jangan lupa tekan button subscribe dekat bawah. Percuma je guys dan gratis. Klik button loceng, klik all untuk mendapat full notification daripada Beto Syukri Channel, dan berjumpa lagi di konten-konten video akan datang. Assalamualaikum, see you guys on the next video. Bye guys.